Hai, saya kawan saya Umi Hidayah. Pada siapa yang baru, pada siapa yang dah subscribe tu, terima kasih sangat. Pada siapa yang belum subscribe tu, apa kata subscribe lah dulu, okey? So, hari ni saya nak buat puding sagu dessert. Puding sagu dessert ni sesuai dijadikan juadah berbuka puasa dan juga untuk berjualan. So, without further ado, jom kita mula. Okey, mula-mula kita nak buat air gula dulu. Kita masukkan 1 gelas air dan 100 gram gula. Okey, tunggu gula larut, kemudian boleh matikan api. Okey, sekarang nak buat agak-agak, masukkan 800 ml air, 200 ml sirap, 1 paket agak-agak serbuk, boleh kacau rata, tunggu sampai dia mendidih, kemudian baru boleh matikan api. Dah boleh tuangkan terus dalam acuan, kemudian biarkan pada suhu bilik setengah jam dan boleh simpan dalam peti sejuk sampai dia mengeras. Okey, sekarang kita nak rebuskan sagu. Masukkan 3 cawan air, kemudian 1 cawan sagu. Tapi kena tunggu air mendidih baru boleh masukkan, okey? Rebuskan sagu selama 1 jam, tapi sekali-sekala kena kacaukan juga. Lepas tu boleh tutupkan api. Kemudian tutupkan juga periuk tu supaya sagu tu mengembang. Lepas tu bila kita buka, tengok sagu tu masih mentah, kita kena ulang semula proses yang sama, okey? Okey, bila agak-agak ni dah mengeras, kita boleh potongkan kecil-kecil mengikut cita rasa masing-masing. Okey, ini sagu yang saya dah masak tadi. Kalau dah nampak putih-putih tu dah tak ada dan jernih macam ni, tanda dia dah masak. Sediakan bekas besar. Kita masukkan sagu, kemudian masukkan agak-agak yang kita potong kecil-kecil ni tadi. Jangan lupa masukkan juga air gula yang kita dah rebus mula-mula tadi. Kemudian masukkan 1 tin susu sejat. Okey, masukkan juga 1 cawan air. Okey, kalau suka masukkan ais, boleh masukkan ais. Tapi saya tetap minat sangat ais. Saya nanti akan letakkan dalam peti sejuk bagi dia natural sejuk. Okey, kemudian boleh masukkan dalam bekas ni. Kalau nak berjualan, boleh berjualan. Tapi saya nak kasih jiran-jiran saya. Okey, so saya letakkan dalam bekas ni. Okey, dah siap. Okay, itu je video untuk kali ni. Pada sesiapa yang suka video macam ni, jangan lupa like, comment and share. See you in my next video. Dan good luck in the kitchen. Bye. Assalamualaikum.